Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. We are from group number 9 are going to present the subtopic 40.2 Hypothalamus and Pituitary Gland. Our presentation is divided into 4 parts, which are posterior pituitary, which is going to be explained by Nurin Sofia binti Zainuddin. Next is anterior pituitary, which is going to be explained by me, Nur Jannah binti Ismail, and anterior pituitary hormone affecting other gland, which is going to be explained by Wan Muhammad Muizuddin bin Wan Mazlan, and our last part, which is anterior pituitary not affecting other gland, is going to be explained by Erza Misha binti Sharul Irwan. First of all, endocrine system is a network of glands throughout our body that control certain body function seperti suhu badan kita, metabolisme badan kita, pembesaran badan dan juga sexual development. Dalam presentation ini, kami akan fokuskan kepada hypothalamus dan pituitary gland. Okay, hypothalamus dia terletak di bawah thalamus otak kita dan dia sits on the brain stem. The function of hypothalamus is to help regulate the body's internal environment. Through the autonomic nervous system, it influences the heartbeat, blood pressure, appetite, body temperature, and water balance. It also controls the glandular secretion of pituitary gland. Attached to the hypothalamus is the pituitary gland. Pituitary gland consists of 2 parts, which are posterior pituitary and anterior pituitary. Posterior and anterior pituitary has their own distinct function to our body system. And next, Nurin will explain more about posterior pituitary. Terima kasih Jannah. Macam yang telah diterangkan tadi, kita tahu bahawa pituitary gland terdapat 2 bahagian, first anterior dan second posterior. Jadi Nurin akan terangkan pasal posterior pituitary dan bagaimana ia berinteraksi dengan hypothalamus. Secara amnya, neurosecretory cell akan menghasilkan hormon ADH dan oksitoksin. Kemudian, hormon-hormon ini akan bergerak daripada axon kepada axon terminal. Dalam keadaan tertentu, apabila hormon-hormon ini diperlukan, maka ADH dan oksitoksin akan dirembeskan daripada axon terminal ke dalam salur darah. Bagi ADH, fungsinya adalah untuk kontrol water salt balance dalam badan. Apa yang kita perlu tahu, sesetengah neurons dalam hypothalamus sensitif kepada water salt balance dalam darah. Bila darah is too concentrated, ADH akan dilepaskan daripada pituitary kepada kidney. Sebelum ADH sampai ke kidney, ADH akan menyebabkan air diserap semula ke dalam badan. Maka darah akan menjadi dilute. Lepas darah dah dilute, ADH tidak akan lagi dirembeskan. Proses ini adalah contoh kawalan bagi negative feedback yang akan berusaha menentang perubahan dengan mengekalkan kestabilan dan homeostasis badan. Manakala oksitoksin menyebabkan uterine contraction semasa kelahiran bayi dan pengeluaran susu semasa bayi menyusu. Proses akan berlaku apabila more uterus contract semasa kelahiran, the more impulses akan dihantar kepada hypothalamus menyebabkan oksitoksin dirembeskan. Sama juga macam the more baby suckle, the more oksitoksin release when bayi itu menyusu. Proses ini adalah contoh kawalan bagi positive feedback di mana jika terdapat sesuatu faktor berubah dan perubahan itu tidak dapat dipulihkan, maka nilai faktor itu akan berterusan sama ada akan meningkat ataupun menurun. Sekian, itu sahaja daripada saya dan saya akan lepaskan kepada next presenter. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Wan Muhammad Muizuddin bin Wan Mazlan and my street number is AS11308. So today I want
I want to present about anterior-pituitary hormone affecting other glands. So, some of the hormones produced by the anterior pituitary affect other gland. So, anterior pituitary akan merembeskan hormon-hormon yang akan memberi kesan kepada glands untuk tujuan tertentu. Contohnya hormon yang terdapat ialah FSH, LH, ACTH, TSH. So, untuk contoh yang pertama, contohnya hormon gonadotropic hormones. So, gonadotropic hormone ni dia akan stimulate the gonads. Gonads ni ialah testis in male and ovary in female. So, hormon ini akan dirembeskan oleh anterior pituitary. Dia akan merembes, iaitu dia akan memberi kesan kepada gonads, iaitu testis in male and ovaries in female, to produce gametes and sex hormone. Itu adalah tujuan dia. Yang kedua adalah adrenocorticotropic hormone, ACTH. Dia akan memberi kesan kepada the adrenal cortex to produce cortisol. Dan yang ketiga ialah thyroids. Thyroids dia akan stimulate the thyroid, stimulating hormone, nama TSH, to produce thyroxine T4 and thyrothiononin T3. Dan yang seterusnya adalah suap balik negatif. Contohnya seperti dalam slide, gambar rajah menunjukkan hypothalamus dia akan rilis hormon yang pertama untuk memberi kesan kepada anterior pituitary, dan anterior pituitary akan stimulating hormon yang kedua, contohnya TSH. So TSH akan memberi kesan kepada gland. So gland ni akan merembeskan hormon T3, T4, hormon 3. So apabila sudah mencapai tahap keseimbangan, perembesan hormon ini akan diberhentikan dengan cara suap balik negatif. So feedback ini menghalang hormon yang ini akan melebeskan. So dia akan menghalang perembesan oleh anterior pituitary. Anterior pituitary merembeskan hormon yang kedua untuk memberi kesan kepada gland. So bila gland ni merembeskan hormon, so dia sudah mencapai tahap dia akan memberhentikan perembesan oleh anterior pituitary. Juga dia akan menghalang pengeluaran hormon yang pertama oleh hypothalamus. So bila ini berlaku, dia akan boleh mengawal tahap hormon yang berada di dalam badan kita. So that's all for me. Thank you. Hai dan Assalamualaikum, nama saya Nur Erza Mishar binti Syahrul Erwan. Saya dari kuliah 8 dan hari ini saya nak explain subtopik anterior pituitary hormone that not affect other gland, which means ada 3 hormon, prolactin, melanocyte stimulating hormone dan juga growth hormone, yang mana dia akan terus direct kepada target organ. Okay, so prolactin ni dia ada 2 function. Function yang pertama, dia akan bagi signal dekat mammary gland untuk produce milk. Function yang kedua pula, dia involve dalam fat and carbohydrate metabolism. Prolactin ni dia akan inhibit tissue adipose dari store fat dengan sugar, dan fat tu akan accumulate dekat blood ataupun tissue sehingga menyebabkan someone tu boleh kena cardiovascular disease or obesity. Okay, so hormon kedua yang akan saya explain ialah melanocyte stimulating hormone, MSH.
Function MSH ni, dia dapat ubah skin color dekat ikan, amphibians and reptiles yang ada melanophore. So what is melanophores? Melanophores is skin cell that contain melanin. And melanin ni not just produce color brown macam manusia ni je, but it also can produce color either red, black or yellow pigment dekat fish, reptiles or amphibians. So last hormone yang akan saya explain ialah growth hormone. Growth hormone ni dia ada dua function, which is function yang pertama ialah dia promotes skeletal and muscular growth, which is yang ini adalah untuk pembesaran manusia. Function yang kedua pula, dia involve dalam protein and fat metabolism as opposed glucose metabolism. So untuk protein metabolism ni, growth hormone akan stimulate amino acid untuk reconstruct protein. So that's why nanti dekat our tissue, amino acid uptake will increase. Begitu juga dengan protein synthesis. Next, since growth hormone ni dia increasekan blood sugar by increase the glycogen breakdown and decrease the insulin uptake in muscle, it will affect muscle to use fats for energy instead of sugar. So now let's move on to kesan kekurangan growth hormone di kalangan kanak-kanak. Kanak-kanak yang kekurangan growth hormone ni, dia akan mengalami pituitary dwarfism, yang mana kalau orang Melayu dipanggil sebagai orang kerdil. Kebiasaannya, orang kerdil ni dia juga mengalami penyakit seperti hypoglycemia, iaitu low blood sugar. So seperti yang saya cakap sebelum ni, growth hormone ni dia akan increase blood sugar level by promotes glycogen breakdown and decrease the insulin uptake in muscle. But bila dua proses ni gagal berlaku, itu yang terjadinya hypoglycemia. So, ni adalah salah satu contoh aktor yang menghidap penyakit pituitary dwarfism ni. And saya yakin semua orang mesti kena ada sebab dia berlakon dalam cerita Harry Potter. Okay, sekarang ni apa pula yang akan berlaku if terlebih pula growth hormone di kalangan kanak-kanak? Kanak-kanak yang terlebih growth hormone ni, dia akan mengalami satu keadaan yang dipanggil sebagai gigantism. Gigantism ni adalah pembesaran yang tidak normal. Contohnya macam budak 11 tahun ni, tinggi dia dah 182 cm. And contoh yang kedua pula ni adalah lelaki tertinggi di dunia dengan rekod ketinggian dia adalah 272 cm. So nampak tak, dia punya tinggi tu tak normal bila berdiri sebelah dengan orang lain. And usually, orang yang kena gigantism ni, dia ada penyakit diabetes. Sebab growth hormone dia akan cancel out effect of insulin. Okay, kali ini saya nak terangkan pula apa yang akan berlaku kalau growth hormone terlebih dekat orang dewasa, especially range umur 30 hingga 50 tahun. So, nama bagi penyakit excessive growth hormone dekat orang dewasa ialah acromegaly. Since pembesaran dah berhenti bila kita dah dewasa, so hanya tangan, kaki dan area muka saja yang akan respon dengan growth hormone ni, and 3 part ni je yang akan memanjang dan membesar. So dekat sini semua tengok kan perubahan bentuk muka dia dari normal hingga jadi tak normal, jadi panjang. So for the last part, kita beralih pula kepada synthetic human growth hormone, HGH. Human growth hormone injection ni actually dibenarkan guna cuma dekat certain masalah je macam Turner syndrome ataupun pituitary dwarfism. Since human growth hormone ni dapat build muscle, lose weight and act as anti-aging, that's why lah ramai, especially among teenage, try ambil injection ni untuk dapat badan ideal mereka. Lelaki lah terutamanya akan ambil HGH ni dengan steroid untuk boost masa dia orang. Tapi tahu tak, human growth hormone ni ada banyak side effect dia. Contohnya joint and muscle pain, high blood pressure and diabetes mellitus. Korang nak ke dapat semua ni? Mestilah tak nak kan? So better korang amalkanlah gaya hidup yang sihat, jaga pemakanan, tidur mencukupi, exercise dan elakkan stres untuk dapatkan badan ideal korang. So in conclusion, ada 3 hormon yang dirembeskan dari anterior pituitary yang tak akan affect other gland, which is prolactin, melanocyte stimulating hormones and growth hormone. Furthermore, efek dari kekurangan growth hormone during childhood akan menyebabkan pituitary dwarfism if terlebih gigantism. Kalau terlebih growth hormone time dah dewasa pula, nama dia acromegaly. Jadinya itu sahaja daripada grup kami. Stay safe, stay at home. Sekian, terima kasih. Bye-bye.